Yeah. Alright. Thank you, Bro Wong atas kesudian Anda. Talk show kan. Kita sambung cerita kita yang tadi lah. So background sedikit tentang macam mana kami berjumpa. Saya pernah jumpa dengan si Wong first time di KL masa saya menghadiri Freedom Film Festival untuk dengar beberapa. Ini event sebenarnya tentang hak kita untuk express kita punya idea melalui film lah kan. Ya, betul. So ada beberapa orang community yang saya jumpa masa tu daripada orang-orang yang macam ada concern tentang kebebasan juga lah. Kebebasan dan termasuk golongan LGBT, golongan penggiat-penggiat film yang mau express lebih daripada yang dibenarkan oleh kerajaan dan macam-macam lagi lah. And then saya jumpa dengan si Wong time tu. Dan kebetulan saya teringat satu nama, Wong Kui Kui. Saya nampak di Facebook dan saya pernah dengar si Mary Ann mention nama. Sebila saya nampak, familiar ni budak. Siapa nama kau? Wong. Kau lah tu. yang cerita si Ann tentang documentation. Yes, punya tentang problem. So mungkin kita boleh mula dari sana. Pengalaman kau sebagai seorang yang ada masalah dokumen dan macam mana kau go through the pengalaman dan siapa kau sekarang selepas itu. Okay, pertama kali terima kasih Steven sebab sudah sudi jemput, sebab saya ingat lagi first time kita jumpa kau bilang kalau kau mau interview, tapi saya bilang kalau ada kesempatan lah sebab saya sekarang sudah menetap di KL. Jadi juga kan. Dan kebetulan saya balik ke Sabah ni, pulang ke kampung, kita berjumpa lagi dan kau terus mengambil peluang. Yes. Terima kasih sebab sebelum-sebelum saya dah tengok kau punya podcast kan. Okay. Jadi saya ini lahir dan membesar di Keningau. Dan pada umur saya 9 tahun bapa saya meninggal, dan beberapa tahun selepas itu mama saya pula yang meninggal. Jadi ada dokumen yang tidak sempat diuruskan ketika itu. Salah satu dia adalah dokumen sijil nikah. Jadi itu yang membuat saya stuck dalam saya punya permohonan IC. Panjang sebenarnya cerita dia ni kan, kalau semua cerita, tapi saya ringkaskan saja. Jadi saya sudah masukkan permohonan di JPN dan sebagainya. Jadi JPN memaklumkan yang mereka tidak kuasa untuk meluluskan permohonan. Mereka cuma memproses. Kuasa untuk meluluskan kewarganegaraan ni ialah KDN, Kementerian Dalam Negeri. Jadi ketika itu ialah saya daripada Keningau ke KK back and forth untuk mendapat update saya punya status kewarganegaraan. Jadi sehinggalah 2017 saya terdetik yang saya bilang macam yang okay, di mana pejabat KDN tu, biar saya sendiri pergi rujuk di sana kan, pergi cek di sana. Jadi JPN bagi tahu yang tiada di Sabah ni, kau kena pergi Semenanjung di Putrajaya, dia bilang. Jadi saya pun cari jalan lah macam mana saya boleh pergi. Umur kau berapa? Sekarang saya 31, 2017 berapa? Saya pun berapa? Saya susah mau kira sudah. Tolak 9, 30, 22 21, 22, 23 begitu. Jadi saya pergi ke immigration Sabah. Tanya macam okay, saya sekarang ni mau pergi ke Semenanjung untuk merujuk saya punya permohonan kewarganegaraan. Macam mana saya boleh pergi orang? Dan di situ baru saya tahu yang kita di Sabah ni mempunyai autonomi immigration tersendiri, ada kuasa immigration. Jadi salah satu dia adalah membenarkan stateless ataupun undocumented Sabahan untuk pergi ke Semenanjung ataupun ke Sarawak. Tapi walaupun tidak dokumen. Kena ada dokumen lah maksudnya, tapi not necessary IC. Stateless Sabahan lah yang boleh memohon. Jadi saya memohon, dan permohonan pertama
di reject. Kalau permohonan saya masukkan lagi permohonan kedua, diluluskan. Jadi permohonan sudah diluluskan, saya beli tiket dan sebagainya. Saya pergi ke Semenanjung. Jadi di tapi surat permit kebenaran tu cuma boleh membenarkan selama 30 hari saja untuk berada di Semenanjung. Tapi saya rasa ketika itu yang mungkin 30 hari ini tidak cukup untuk saya menguruskan saya punya IC ini. Jadi saya ambil resiko yang sangat besar, iaitu I choose to overstay di Semenanjung. Jadi pada hujung 2017 saya berpindah ke sana. 2018 saya tidak silap, 2018 saya mendapat surat daripada KDN yang permohonan saya ditolak. Time tu sudah overstay. Sudah overstay. Saya pun tidak tahu sudah macam mana saya mau buat. Dan kebetulan ketika itu saya ada kenal seorang peguam, nama Haijan Omar. Jadi masa saya di Semenanjung tu saya dah minta dia punya pendapat, advice macam mana saya punya case kan. Dan selepas saya mendapat surat tu, saya hubungi dia. Sebab sepanjang saya di Semenanjung, dia bukan hanya sekadar peguam, tapi dia menjadi seorang rakan yang sangat baik dan kami sangat rapat. Dialah yang banyak membantu saya ketika saya di sana kan. Jadi saya hubungi dia, saya bagi tahu yang saya sudah dapat saya punya surat, tapi permohonan saya ditolak. Jadi di situ dia bagi tahu yang jangan risau, ini adalah permulaan yang baru. Sebab ke time tu kan saya macam yang hilang harapan sudah. Yang tiada harapan sudah ni. Memang saya kena hidup stateless sampai bila-bila lah. Tapi dia bagi tahu yang ini permulaan baru. Jangan risau, bagi saya semua dokumen, kita file di mahkamah. Jadi kami file di mahkamah pada 2018 tu, bermula di Mahkamah Tinggi. Dan saya ingat lagi, saya punya niat, saya pasang niat di situ, saya masuk ke mahkamah ni sebagai seorang stateless dan saya keluar daripada mahkamah ni sebagai seorang warga negara Malaysia. Dan di Mahkamah Tinggi kami menang. Kami menang, lepas tu tapi yalah proses di mahkamah ni dia bukan ding-dong juga. Ada ding-dong jugalah. Akan ada rayuan daripada pihak kerajaan. Jadi kesnya dirayu ke Mahkamah Rayuan, menang di Mahkamah Rayuan dengan keputusan majoriti hakim. 2-1. Okay. Dan dirayu lagi semula ke Mahkamah Persekutuan. Dan sebelum masuk ke Mahkamah Persekutuan, dia ada satu fasa pembicaraan lagi. Saya lupa. Dia ada satu fasa pembicaraan. Jadi bicara di Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Persekutuan melihat yang tidak ada keperluan ataupun alasan kukuh untuk kerajaan mau cabar keputusan ni. Basically kerajaan tidak mempunyai alasan yang kukuh lah untuk mencabar keputusan saya sebagai warga negara ni. Jadi setelah 16 tahun saya hidup sebagai seorang stateless dan 5 tahun naik turun ke mahkamah. Jadi baru 2 tahun lepas saya mendapatkan kewarganegaraan lah secara sah. Yalah IC secara fizikal lah, baru saya terima IC secara fizikal. Jadi sudah bertahun-tahun kan saya menjadi seorang aktivis mengadvokasi tentang hak kewarganegaraan. Yalah diri saya sendirilah sebagai eksperimentasi kan ketika itu. Jadi saya advocate berkenaan dengan isu kewarganegaraan. Jadi bila saya sudah mendapat IC itu, saya rasa perjuangan itu tidak boleh habis di situ. Jadi sekarang ni saya boleh katakan saya ni seorang aktivis dan mengadvokasi bukan hanya isu kewarganegaraan, tapi isu hak asasi manusia dan juga hak, macam mana mau bilang demokratik dan hak-hak demokratik participation. Jadi itulah skop-skop yang saya advocate sekarang. Sebenarnya kau join activism ni sebelum kau dapat IC lagi kan?
boleh dikatakan begitulah. Saya bukannya join, saya memang secara automatically yang Kau sendirilah sendiri aktivism yang lah. macam yang sebab background saya dulu ni, saya ni seorang punk. Budak punk lah kan. Punk yang dikenali macam rambut mohawk, jaket leather, kasut boot kan. Tapi punk ni mengajar kita tentang melawan penindasan kan. Jadi saya merasa diri saya ditindas ketika itu. Jadi of course tiada jalan lain, kita harus melawan sistem sistem yang menindas kita lah dengan pelbagai cara. Salah satu dia mengadvokasi kan isu, kita mau jadikan isu kewarganegaraan ni menjadi perbincangan nasional. Sebab kalau ingat dulu ni isu stateless ni kan dia isu yang sensitif, yang orang awam tidak mau bincangkan. Jadi saya menggunakan platform sosial media untuk menceritakan kisah saya sendiri kan. Saya menjadikan diri sendiri sebagai bahan eksperimen lah untuk menceritakan isu-isu stateless. Jadi secara tidak langsung saya terlibat dalam aktivisme. Dalam masa yang sama juga saya kenal kawan-kawan yang memang sudah lama dalam aktivisme ni lah, macam Amir Hadi, ada Mat Syatri, ada Mandip Singh. Ini kawan-kawan dulu yang memang bergiat aktif dalam aktivisme. Mereka diorang ada buat demonstrasi tangkap Najib pada 2015 di Semenanjung. Yang diorang juga lama ketika itu menginspirasikan macam anak muda macam saya ni kan, yang ada di Semenanjung ada pula anak muda yang berani lawan keberopokan sistem ni kan, yang berani melawan sistem penindasan. Sebab ketika itu isu 1MDB kan. Jadi saya terinspired oleh diorang ni. Bila saya pindah ke KL ni pula, tiba-tiba terberkenal dengan diorang kan, terberkawan dengan diorang, jadi rapat. Jadi dia macam kesinambungan saya beraktivisme dalam masa yang sama dengan Kau sudah kawan-kawan. track orang-orang yang begitu betul kan kira? Ya, Sebab lebih kurang. kau punya aktiviti memang awal-awal aktivisme sudah. Ya, lebih kurang begitulah. Saya cuma tertarik lah sebelum saya pergi ke aktivisme punya topik kan. Saya punya intention untuk tanya ini soalan adalah untuk satu, kita beri gambaran yang lebih jelas kepada netizen dan citizen keadaan sebenar status stateless ni. Sebab bila kita bercakap tentang stateless, yang first image yang dorang imagine adalah satu, bajau laut, komuniti bajau laut. Kedua adalah anak-anak PTI. Mungkin kau boleh kongsikan macam mana sebenarnya stateless ini, skop dia lebih luas, termasuk case kau sendiri. Okay, isu stateless ni kan di Sabah dia lebih kompleks daripada apa yang ada di tempat-tempat lain seperti di Semenanjung ataupun Sarawak sebagai contoh. Di Sabah ni kita ada komuniti orang asal laut, komuniti masyarakat adat laut, iaitu bajau laut lah yang kita kenal sekarang. Kena faham, dulu ni kita bukan hanya ada sempadan, kan? Kita belum wujud lagi negara bangsa bernama Malaysia ketika itu. Malaysia baru wujud pada tahun 1963. Dan komuniti ini sudah wujud di perairan laut antara Malaysia, Filipina dan juga Indonesia. Jadi semasa pembentukan Malaysia tahun 1963, komuniti ini tidak diiktiraf. Kita cerita tentang konteks bajau laut dulu lah. Komuniti ini tidak diiktiraf. Jadi bila tidak diiktiraf, dan komuniti ini hidup di laut, diorang berpindah randa di laut, dari pulau ke pulau. Bila mereka ini tidak diiktiraf, jadi mereka tidak mempunyai akses kepada pendidikan. Jadi fast forward pada hari ini, kalau kita tengok,
diorang sudah sekian lama daripada generasi ke generasi hak-hak mereka sudah dinafikan, tidak mendapatkan akses pendidikan dan sebagainya. Jadi diorang memang hidup di dalam kitaran keganasan kemiskinan tu. Dan sekarang ni kalau kita tengok di laut-laut, di pantai-pantai pun tengah membina resort-resort kan untuk jadi pusat pelancongan. Jadi komuniti ni dihalau daripada laut. Jadi bila dihalau daripada laut, mereka hidup di darat lah. Jadi bila hidup diorang ni komuniti yang memang cari makan di laut, tiba-tiba kena hantar pergi ke darat. Diorang tidak boleh buat apa-apa. Dengan tiadanya akses pendidikan, diorang buat apa yang diorang mampu buat untuk hidup lah. Kan? Mengemis, isap gam. Isap gam ni bukannya diorang isap gam untuk suka-suka. Diorang ni isap gam sebab diorang, kalau bila diorang isap gam, diorang menghayal, diorang boleh tahan lapar. Yes. Jadi diorang isap gam ni untuk tahan daripada kelaparan. Dan netizen ni pula pandangan dia orang lain lagi, serong yang itu ketagihan masalah sosial. Ya, memang betul kita memang tidak bersetuju. Bukannya kita bilang kita menghalalkan diorang isap gam sebab diorang ni tidak mampu beli makanan. Tapi at least kita tahu latar belakang dia, sebab dia kan. At least kita tahu root cause dia. root cause Jadi kita boleh selesaikan masalah akar dia itu. Sebab kalau kita tidak selesaikan masalah akar, dia akan jadi sampai bila-bila lah. Jadi masyarakat adat laut dituduh sebagai pendatang asing tanpa izin, dia akan tuduh PTI selama-lamanya. Dan kerajaan ambil tindakan yang tangkap hantar pergi mana kan. Kalau tidak hantar pun akan duduk di rumah merah. Rumah merah dan tidak tahu mau buat apa dengan diorang. Jadi diorang akan duduk di sana dalam tempoh sekian lama, lepas tu dibebaskan lagi. Nanti tangkap lagi. Jadi kitaran tu berpusing, kita tidak jumpa jalan penyelesaian. Dan itu dalam konteks bajau laut lah. Kita kena faham juga kenapa netizen ada pandangan begitu. Sebab kita tidak boleh nafikan luka kita yang masih berdarah, iaitu pada Projek IC pada tahun 1986. Dan Projek IC ni, ialah kita tahu siapa dalang dia, Mahathir Mohamad ketika dia di situ, dan mempunyai agenda politik dia sendiri, mengapa dia lancarkan Projek IC. Dan kalau ingat tahun 1986 itu adalah peristiwa gelap yang jadi kepada kita rakyat Sabah. Jadi kita ada luka tu. Kita harus acknowledge lah. Luka tu ada. Dan luka tu masih berdarah. Dan kalau kita tengok politician ni lah yang mainkan yang mainkan naratif tu. Jadi untuk dorang tunggang. Untuk dorang tunggang. Jadi rakyat Sabah ada masih rasa sakitnya luka yang masih berdarah tu. Dan ini adalah satu taktik pemerintah untuk divide and conquer. Dia modus operandi yang sama. Kalau kita lihat di Semenanjung, Cina, Melayu, India. Kalau di Sabah, kita ada yang Sabah for Sabahan. Kita original Sabahan. Pantai Timur bukan original Sabahan. Tengok diorang ni PTI. Kalau mana-mana, saya ada tengok beberapa video. Saya tidak mau sebut parti mana lah kan. Semasa kalau kita selibat urus berkenaan dengan isu ni, isu stateless ni, pandangan dan komen diorang agak progresif. Ya, kita patut selesaikan, kita patut dokumentasikan diorang, jadi diorang boleh contribute ekonomi kepada Sabah dan sebagainya. Tapi bila menjelang pilihan raya, kalau diorang masuk ke kampung-kampung untuk berkempen, orang yang sama, ceramah dia akan lain. Oh man, inilah yang saya jadi sangsi. Salah satu dia ni adalah kalau kita tengok sebagai contoh lah, Patista. Saya kena mention lah nama dia ni. Sebab di social media diorang terlalu liar sudah. Kalau kita tengok ada seorang individu ni nama, siapa nama dia? Jesti Alexis kan. Dia hampir setiap hari ada keluarkan video untuk memainkan naratif ni. Dan dia memang, kalau kita tengok Facebook dia memang seorang penyokong ataupun penyokong
mungkin barangkali ahli juga kepada Patista. Tapi kalau kita tengok Presiden Patista pula, Jeffrey Kitingan, komen dia lain. Saya ada dokumentari yang dikeluarkan oleh CNA dan saya di-interview dalam dokumentari itu, dan ada beberapa kawan-kawan lain pun di-interview juga. Dan termasuklah Jeffrey Kitingan di-interview. Pandangan dia agak progresif. Kalau boleh lihat balik video tu, dokumentari itu ada di YouTube. Dan saya sendiri pernah duduk bincang dengan beliau semasa kerajaan persekutuan mau buat cadangan pindaan perlembagaan berhubung kewarganegaraan. Dia salah satu MP Sabah yang bangkang pindaan tu ketika itu, masa awal-awal. Pindaan yang macam mana? Pindaan perlembagaan persekutuan berhubung kewarganegaraan. Okay. Jadi ada beberapa pindaan-pindaan tu yang kami tidak bersetuju. Salah satu dia adalah orang asal sepatutnya dapat citizenship automatically, tapi harus memohon. Nah, itu salah satu dia. Ada yang IC merah, kan sepatutnya IC merah ni bila mereka menetap di sini, anaknya akan automatically granted citizenship. Tapi pindaan tu buat yang anak tidak dapat waris, ya. Akan dapat IC merah juga, iaitu permanent resident. Tapi dalam konteks Sabah, banyak komuniti-komuniti orang asal di pendalaman yang masih memegang IC merah. Jadi itu salah satu, ada beberapa pindaan lah, tapi itu salah satu yang kita bangkang. Dan Jeffrey sendiri setuju dengan cadangan-cadangan kita. Dia sendiri mengatakan di parlimen yang pindaan ni adalah pedang yang dua mata. Jadi minta untuk direview semula dan sebagainya. Tapi berbalik macam yang kita tengok di social media, dia lain. Dia macam yang sejujurnya saya tidak sampai hati mau cakap apa yang kita tengok di social media, apa yang Justy Alesius kan namanya. Justy Alesius cakap di dalam video-video dia di social media, sebab saya tidak sampai hati lah mau cakap. It's too much. Diskriminasi itu sudah terlampau sampai yang mau tangkap orang semua, halau buang pergi laut. Kalau kau tengok comment section tu kan ada satu dua yang sampai yang hilang peri kemanusiaan. Ya, saya nampak juga, saya perasan juga ni barang saya belajar dari sana yang sebenarnya netizen kita ni dorang tidak berfikir pun sebelum komen sebenarnya. Dan juga mencerminkan betapa diorang tidak sedar yang di sebalik akaun Facebook tu adalah manusia. Bila komen-komen kan maki-maki begitu gitu kan, seolah-olah dorang tidak tahu itu sebenarnya manusia tu di sebalik komen-komen tu sebenarnya. Dan kau punya komen seolah-olah dia cuma robot dalam permainan game kau saja. Kau boleh hantam dia anytime, kau boleh mau kasih mati dia, begitu semua bah. Dan untuk konteks bagaimana ahli politik bermuka-muka dalam isu ini, saya nampak agak ketara lah. Yang mana setiap isu yang keluar, contohnya isu PTI, sangat progresif bila berada di parlimen, tapi orang-orang bawahan dia seolah-olah macam yang tidak kena bagi briefing. Ya, diorang tidak ikut perkembangan semasa. Diorang tidak tahu apa ucapan presiden diorang kan di dalam parlimen. Diorang tidak tahu apa yang dasar-dasar yang sudah presiden diorang ataupun wakil rakyat daripada parti diorang yang sudah diorang persetujui di dalam parlimen ataupun di peringkat DUN. Yang diorang tahu cuma yang sebarkan kebencian. Dan parti itu sendiri pun dilihat tidak ada tanggungjawab untuk macam memperbetulkan keadaan. Itu yang saya kesal juga lah. Sebab kalau tengok secara rasminya, on paper, parti itu dia selalunya dia according to the law. Dia progresif. Apa-apa polisi yang bernas, diorang sokong. Tapi when it comes to perbincangan dalam social media kan, dia macam tidak kena periksa orang punya site. Itulah sebab saya pernah post, ada beberapa post saya berkenaan Saitro lah. Saitro ni seolah-olah dia macam orang
orang-orang yang liar, yang dia kena chop saja sebagai politik ini, lepas itu kena kasih lepas. Kau buatlah suka hati kau. Begitu, Pak? Saya rasa tidak tersusun, tidak teratur dorang punya perjuangan. So, saya sentiasa post, satu, saya anti-Saitro. Kedua, parti politik mohon monitor kamu punya Saitro sebab lebih banyak menghina, menghentam, menyindir daripada hujah-hujah yang bernas. So, saya cuba untuk advocate itu barang yang bila kita mau berkempen ataupun bernaratif dalam social media, make sure kamu gunakan hujah yang bernas. Saya jumpa juga komen-komen yang bernas dan hujah-hujah, argumen yang masuk akal, dan saya akan layan itu komen. Sebab saya mengalami beberapa insiden yang mana ada posting yang mendapat sambutan, kritikan, komen yang beratus-ratus. Dan saya akan screen komen-komen itu, dan ada beberapa, kalau dalam 100 ada 3-4 komen yang panjang dan tersusun, articulate, dan hanya komen itu yang saya akan ambil kira. Dan kadang-kadang saya punya ideologi akan berubah ataupun pendirian saya akan berubah hasil daripada membaca komen-komen itu. Dan saya bayangkan kalau semua orang, terutamanya Saitro, mempunyai cara berpikir yang sama, sangat cepat kita punya progres dalam politik ini. Dia akan memberikan kita kejelasan tentang siapa ahli politik yang kita pilih. Sekarang ini kita tidak mempersembahkan ahli politik berdasarkan siapa dia, apa ideologi dia, apa kepercayaan dia, apa pendirian dia terhadap sesuatu isu. Kita menjual ahli politik itu dengan memburukan pihak lain. Bukan memburukan dengan data, tapi dengan hinaan, dengan kaitan dengan isu-isu negatif macam parti PTI, parti keluarga dari Pantai Timur, begitu. So, tidak profesional bagi saya. So, inilah. Tapi kita berbalik kepada isu keadaan stateless itu tadi. Saya masih ingin mau korek informasi yang boleh memahamkan netizen tentang keadaan reality statelessness ini. Satu, tentang reality sebenar yang dia sebenarnya bukan berkaitan dengan komuniti bajau laut saja ataupun komuniti PTI saja ataupun pendatang saja, tapi dari sudut empati, kefahaman diorang tentang reality, kefahaman diorang tentang sebenarnya orang-orang stateless ni tidak mau diorang jadi stateless. Ataupun sebenarnya kalau kau lihat diorang punya kehidupan mencabar daripada kita, berkali-kali lagi mencabar dari kita. Dan kalau kita tengok terutamanya kanak-kanak, tiada peluang untuk study, tiada peluang untuk bekerja, tiada peluang untuk dapat beasiswa, apalagi beasiswa dan kemudahan-kemudahan yang lain. Sedangkan hanya sebab tiada IC saja. Dan diorang sebenarnya layak untuk dapat IC, tapi disebabkan oleh birokrasi dan sistem yang mungkin ini pun kau boleh komen juga lah. First kau boleh kongsikan lah pengalaman, apa cabaran sebagai seseorang yang tidak mempunyai dokumen dari sudut hak asasi dan kualiti hidup di Malaysia ini sebagai tanpa dokumen. Okay, tapi sebelum tu saya mau komen dengan naratif kan orang parti politik. Ya, diorang punya naratif tu kalau kau tengok pun memang gila babi lah kan. Hatred semua. Dan saya ni malas mulayan komen orang kan, sebab saya tahu yang komen orang ni semuanya hatred. Tapi saya sudah pernah membuka cabaran debat kepada orang-orang yang saya rasa untuk boleh kita counter dan naratif. Kalau kau rasa kau hujah kau betul dan kau rasa yang idealisme kau dan hatred kau terhadap stateless ni kuat, the valid, ni kita debat lah. Kekurangan kita di Sabah ni, kita tidak ada budaya debat. Yes. Orang ingatkan bila mau berdebat ni kau mau bergaduh kan. Sebenarnya berdebat ni lah baru kita boleh membuka perspektif masyarakat. Mungkin saya tidak boleh, contohlah kan kalau kita dua berdebat, mungkin saya tidak boleh ubah perspektif kau. Kau pun tidak boleh ubah saya punya perspektif.
Tapi kita boleh jadikan perdebatan tu sehat dan membuka uh, membuka mata masyarakat umum. Sebab saya percaya dengan apa yang saya percaya, kau pun percaya dengan apa yang aku percaya, kita Coba uji. cuba pertembungkan dua ni, idea ni. Dan biar masyarakat yang menilai. Tapi itulah, macam sebagai contoh saya tunjuk. Saya rasa saya bukan tujuan mau call out untuk shame. Tapi saya rasa penting juga untuk masyarakat fahamkan. Sebab ada satu peguam orang Sabah, nama dia Nartia Sambatan Co, nama firm dia. Jadi dia ketika isu stateless ni tengah diperbincangan hangat dalam sosial media, dia pun keluar dengan kenyataan. Dia ni seorang peguam. Kenyataan dia, lahir di Sabah tidak secara otomatik menjadikan seorang anak PTI atau stateless sebagai warga negara Malaysia. Kewarganegaraan anak adalah berdasarkan kewarganegaraan ibu bapa. Memang betul. Apa yang dia cakap tu ada betul ya, tapi ada juga yang tidak betul ya. Kenapa saya sebut begitu? Sebab dia ni seorang peguam. Dia sepatutnya lebih cakna tentang undang-undang tertinggi negara, iaitu Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan kita berhubung di dalam kerangka kewarganegaraan ni, berhubung kewarganegaraan. Tidak mengatakan ibu bapa kewarganegara kau itu satu-satunya undang-undang tunggal. Kan kita ada banyak perkara, kita ada perkara 14, kita ada perkara 15, kita ada 15E, kita ada perkara 19 yang ada pelbagai perkara dalam perlembagaan tu untuk memperolehi kewarganegaraan. Jadi statement dia sebut begini ni, yang very surface, dia akan dan kau sebagai seorang peguam yang cakap, mesti semua orang akan percaya kau kan. Betul lah, ini peguam pula yang cakap ni. Ibu bapa kau bukan warga negara, jadi kau bukanlah kan. Kau PTI lah, kau stateless lah sampai mati kan. Sebab peguam sudah cakap. Itu bahaya dia. Itu yang bahaya dia. Jadi saya call out for the debate. And you as a lawyer, let's debate kan. Kalau kau betul percaya, call out dia saya call out dia di Facebook. Dia respon, lepas tu dia block. Let's debate. Dia sebagai seorang peguam dan meletakkan naratif yang sangat asas, yang sangat very surface, yang boleh menimbulkan kekeliruan masyarakat. Dan bagi saya, dia mengeluarkan kenyataan yang sangat tidak bertanggungjawab. Ya, memang betul kenyataan dia. Ibu bapa bukan warga negara, kau tidak akan dapat kewarganegaraan secara otomatik. Tapi kita ada pelbagai peruntukan dalam perlembagaan. Kalau tidak sesimpel itu. Tidak sesimpel itu. Sebab dia punya kenyataan kira vague mana, tidak jelas. Ya, dia tidak jelas. Dan kau seorang peguam, itu masalah dia. Kau seorang peguam, kau letak naratif begitu, semua orang akan refer kau. Peguam boleh. Yes. Then I call out for debate. Secara healthy lah. Tapi itulah macam saya sebut, masyarakat kita ni kan, dia tiada ada budaya debat. Apa yang dia buat, mungkin ego dia sudah tercalar. Seorang peguam ni dicabar debat oleh seorang rakyat biasa. Mungkin dia sudah rasa malu, dia block. Sangat very childish kan. Dan mungkin dia tengok podcast ni kan, saya harap kalau dia tengok balik, cabaran debat tu masih terbuka. I'm willing to debat dengan dia anytime, anywhere. Tapi saya prefer secara fizikal lah. Sebab secara online ni dia tidak feel the adrenaline. Jadi tapi budaya debat memang tidak dalam budaya kita lah. Saya sendiri pun kalau ada orang bawa saya debat, saya akan guna WhatsApp. Saya punya alasan adalah debat melalui tulisan lebih tersusun dan tiada ruang untuk gagap, tiada ruang untuk kau mencela sampai terganggu kau punya thought process lah. Dan betul-betul apa yang kau mau cakap, kau boleh edit supaya itulah kau punya point sebelum kau serahkan kepada dia untuk dia balas. Begitu saya punya pendapat lah. Tapi itu adalah refleksi kepada bagaimana orang kita, yaitu diwakili oleh saya, bukanlah pendebat yang bagus. Sebab kita adalah golongan malu-malu dan tidak berani untuk bermusuh.
Tapi saya pun bukan pendebat juga. Saya pun cumanya saya percaya dengan apa yang saya percaya. Dan saya berpegang teguh dengan apa yang saya percaya. Dan saya tidak salahkan orang kalau dia ada pendapat yang berbeza. Kita raihkanlah pendapat berbeza kan. Ya, ini yang saya mau tekankan juga. Terima kasih sebab kau naikkan ini. Sebab bagi saya, debat ataupun argument di social media maupun secara fizikal sepatutnya adalah jadi tempat untuk kita mengasah pendapat kita. Macam kalau dulu-dulu, saya punya analogi lah. Kalau dulu-dulu belajar silat berbagai jenis, lepas tu berjumpa di mana-mana hutan kah, dorang akan ada perjanjian. Kita berlawan silat, kalau saya kalah, saya belajar dari kau. Kalau kau kalah, kau akan jadi murid saya. Begitu Pak. So, sepatutnya dalam argumen pun kita ada konsep seperti itu. Sebab dia punya tujuan adalah untuk mendapatkan kesimpulan yang lebih baik. Sebab saya percaya kita semua ni berpendapat berbeza-beza. Bergantung ataupun berdasarkan apa yang kita pernah experience, apa latar belakang kita, apa logik yang kita belajar, apa background akademik kita, dan macam-macam lagi. So, bila kita berdebat, jangan ada itu niat untuk menang debat, untuk dapat tu medal. Saya nombor 1 debat, saya mengalahkan dia, terus dia canangkan yang dia bercakap-cakap begitu, saya cakap satu saja, terus dia terdiam. Ya, itulah. Jangan kita cari yang itu. Orang selalu fikir begitu. Yes, Bagi saya debat ni adalah saya mau counter the narrative. Sebab macam mungkin ada orang yang bawa naratif yang bercanggah dengan kita, contohnya naratif right wing, dan kita counter the narrative. Kita lawan bukan sebab kita mau menang. Kita lawan sebab kita perbetulkan dia. Orang bilang kita membuka perspektif biar masyarakat yang judge. Sebab perdebatan sudah ada di situ, sudah ada di luar. Jadi biarlah masyarakat yang menilai. Ya, bukan apa lagi idea yang saya terfikir, politician yang perlu berdebat masa kempen. Kalau itulah cakap, kita di Sabah ni tiada budaya debat. Sebab kalau di Semenanjung, kalau kita tengok kan, ada kan, semasa pilihan raya akan ada cabar-mencabar debat. Macam contoh dia US kalau wajib. US presidential debate. Tapi kalau macam kalau kita tengok di tempat-tempat lain di Semenanjung kan, akan ada macam contoh dia kita dua lah bertanding di Keningau kan. Macam bertanding di Keningau kan, bertanding di Keningau. Kita debat lah. Kita debat biar pengundi yang menilai siapa yang boleh give the best offer. Kenapa offer you my offer is better than you. And kau pun kena balas hujah yang your offer is better than mine. Kan? Itu masalah dia, bukannya kita mau debat untuk dapat pingat. Kalau debat dapat pingat tu kau masuk balik universiti lah kan, atau kau pergi sekolah menengah. Pertandingan debat. Ini kau punya tajuk, ini kau punya tajuk. Okey, lawan gitu Pak. Itu lawan. Macam bukan sabung pun ideologi kau kan, tapi kau terpaksa untuk pertahankan. Macam sabung ayam lah kan, kau kasi bersabung. Tapi kita memang kena hidupkan semula wacana debat. Jadi untuk ada pertembungan idea, debat yang sehat. Cuma itulah, kalau orang JRS ajak debat nanti ada yang minta berapa, tiba-tiba hantar quotation kan. Dia orang macam yang tidak faham prinsip debat tu sendiri. Mau debat, kena hantar quotation kan, begini-gini. Mau debat dengan saya, kau ingat macam beyond call out tu lah kan. Macam yang apa sebenarnya kau mau buktikan ni kan. Kau mau debat sejak pun kau mau minta, bukan kau artis kan. Kalau kita panggil artis untuk buat persembahan, ya lah kita kena bayar. Tapi ini debat untuk pertemuan idea. Secara asasnya sepatutnya debat ini pun sebenarnya saya advocate dalam komen-komen saya. Saya cuba sedaya upaya untuk tunjukkan contoh bahawa bila kita argue dengan orang, tidak semestinya debat lah. Kita argue komen. Tujuan kita adalah sama ada kita mau betulkan dia punya pendapat ataupun mencuba kalau kita punya pendapat itu boleh diperbetulkan. So kalau macam saya, ada beberapa kali encounter saya yang bila saya post satu statement, orang pergi argue. Yang pendapat kau begini, saya faham, tapi sebenarnya kalau kau lihat begini bla bla bla,
Dan saya akan dapat, saya akan improve saya punya argument. Selepas ini saya akan post yang lebih advance lagi, considering yang dia punya komen. So, sepatutnya kita ada itu budaya. Bila kita berdebat di online ataupun argue di comment section, kita harus ada itu niat untuk satu, test kita punya argument, kuat ke tidak. Second, kalau kita kita nampak orang itu mempunyai argument yang salah ataupun ideologi yang tidak ngam, kita coba perbetulkan dia dengan niat yang betul-betul untuk perbetulkan supaya tidak orang yang berkurang orang yang mempunyai ideologi yang salah. Macam tu. Cuma masalah dia, baru-baru ini saya pernah dapat message yang, kau ni terlampau mau menang, tidak mau terima pendapat orang. Ya, itu Mentang-mentang biasalah kau tu. punya pendidikan tinggi, kau tidak mau terima pendapat orang. Kau saja yang menang. Sebenarnya niat saya adalah untuk menguji lagi. Argumen saya ini boleh dipatahkan lagi ataupun tidak. Sebab kalau ada yang berjaya patahkan, saya akan terima itu. Saya akan advance. Sampai pemahaman saya lebih jelas. Macam tu, Pak. Tapi selalu tu yang cakap begitu tu orang yang tidak boleh balas hujah. Ya, memang tidak boleh balas Dia tidak boleh balas hujah. Kau siapa yang betul semua kan? Macam yang that's not the point. Ya. Kan? Itu bukan poin. Kita tidak mau menang debat. Tapi balik pergi soalan kau tadi, apa sudah itu saya lupa. Sebab kita meleret terlalu panjang pasal naratif dan debat ni. Dua niat saya untuk kau share kau punya statelessness lah. Satu, kau punya cabaran. Apa cabaran kehidupan kau mengenai persepsi masyarakat, kau tidak IC kah? Kau ni PTI lah, adakah macam tu? Ataupun bila kau mohon untuk pergi sekolah menengah sebabkan tiada IC, kau tidak dapat ambil SPM. Macam mana cabaran yang kau hadapi? Okay, kita kena faham kan, bila kita tiada IC ni, automatically kita tidak mempunyai hak asasi. Hak asasi manusia. Totally zero. Sebab kita hak asasi manusia ni kan agak luas kan. Tapi yang core pillar dia adalah hak untuk mendapat akses kepada pendidikan, hak untuk kepada kesihatan, hak untuk keselamatan kan. Ini semua adalah yang core, tapi yang core pun tiada. Itulah masyarakat kita ni melihat hak asasi manusia ni berdasarkan kewarganegaraan. Kau ada kewarganegaraan, kau ada akses kepada hak asasi. Sedangkan hak asasi ni adalah kita sudah ada sejak kita lahir. Kau lahir siap di bumi ni sebagai seorang bayi, kau sudah ada, kau punya hak. Yang benda tu tidak boleh dinafikan. Ini benda asas yang masyarakat kita tidak faham. Sebab dia tidak melihat seorang itu sebagai seorang manusia. Dia melihat status kewarganegaraan dulu, itu pertama. Kedua baru itu psikologi manusia. kita lah, especially Sabahan ni. Tapi kalau kita lihat realiti lapangan ataupun pengalaman saya sendiri, sebenarnya agak bersyukur, iaitu saya mempunyai kawan-kawan yang sangat supportive, yang sangat protektif, dan tidak mendapat diskriminasi yang secara fizikal lah. Orang bilang kan selalunya akan macam yang kalau tidak kena tangkap, macam yang orang tahu ada musim checking kan. Di Sabah kan kita famous musim checking. Kalau musim checking orang cakap, jangan keluar pergi bandar dulu, sekarang musim checking kan. Orang akan ada sense of human tu lah untuk menjaga satu sama lain. Dan sebab itulah kalau kita lihat di social media, yang memainkan isu ni bukanlah rakyat biasa. Dia adalah orang-orang yang menyokong parti-parti tertentu yang memainkan isu ni. Jadi bila rakyat biasa tengok pun baru macam yang, iyalah, teruklah. Macam contoh di dunia yang moden ni kan, selain yang hak asasi yang saya sebut tadi itu, sekarang hak asasi kita adalah akses kepada elektrik, akses kepada air, akses kepada internet. Ini hak asasi di dunia moden sudah. Tapi bila ada komuniti yang miskin, tidak mempunyai akses kepada elektrik, diorang tiada pilihan yang lain, terpaksa membuat kabel
untuk dapat akses kepada elektrik. Hmm. Dia menjadi satu naratif yang Ini adalah berpunca daripada PTI. inilah ni kita susah-susah bayar elektrik. Yes. Dorang pula senang-senang curi kan. Ini pun interesting juga. Bila dia orang melihat ini sebagai isu utama. Tapi saya melihat dia sebagai satu simptom. Kan? Sebab of course kalau kau berada di tempat dia orang, kau terpaksa buat begitu. Tapi apa sebenarnya punca ini? Siapa lagi mau tinggal di KK contoh dia, siapa mau tinggal di Sembulan pakai lampu pelita? Yeah. Kan? Yeah. Fikir logik lah. sebagai contoh kan. Memang sebab akses kepada elektrik pun menjadi hak asasi di dalam dunia yang moden ni. You have no choice. Dan kalau di negara sebagai contoh, kalau di negara-negara Scandinavia sebagai contoh, benda-benda basic begitu, pendidikan, keselamatan, kesihatan, elektrik, air, semuanya disediakan oleh kerajaan. Regardless kau punya dokumen apa. Selagi kau menetap di situ, selagi itu kau contribute ekonomi kepada negara situ, kau akan dapat akses. Of course lah, di negara diorang tidak isu stateless lah. Di negara diorang tidak isu bajau laut lah. Migrant lah. Tapi diorang ada banyak orang yang berhijrah ke sana untuk mencari peluang pekerjaan, dan diorang mendapat hak yang sama seperti mana rakyat tempatan di sana. Jadi balik pergi soalan dia kan, pengalaman saya. Saya rasa salah satu cabaran terbesar saya adalah akses kepada pekerjaan. Sebab bila tiada dokumen ni, kita bekerja di mana-mana syarikat, suka ataupun tidak akan ada majikan yang cuba mengambil kesempatan. Dan benda ni jadi norma. Kan? Yang ada IC kita akan bagi gaji minima. Yang tiada IC kita akan bayar minima. Yang lebih rendah daripada gaji minima. Jadi benda ni yang masalah yang perlu diselesaikan. Kalau kita tengok ada kajian yang dibuat oleh MP Subang, Wong Chen. Ada report dia, tapi saya kena cek balik. Dia ada keluarkan report. Dia ada buat kajian mengatakan yang kalau stateless di Sabah ni diberikan dokumentasi. Kena faham keyword dia, dokumentasi, bukan IC. Bila kita sebut dokumentasi, orang akan bilang IC. Kalau mereka diberikan dokumen yang sah dan boleh bekerja secara sah dan boleh contribute semula kepada Sabah boleh untung saya lupa berapa bilion. Saya kena cek balik tu report. Tapi signifikan lah. Lebih tinggi daripada 1 MDB. Amount yang Sabah akan terima dalam setahun, yang Sabah akan collect setahun, GDP-nya sangat tinggi, berbilion. Dari sudut pandang ekonomi, dia memberi impact yang sangat-sangat positif kepada Sabah. Tapi itu isu dia sekarang ni. Saya percaya yang politician tahu benda ni. Dia tahu. Tapi adakah benda ni memberi kepentingan kepada dia orang? Sebab isu, kalau dia orang sebut benda ni teknikal kan. Sedangkan saya sendiri pun saya lupa berapa bilion. Adakah dia memberi impact yang adakah politician akan guna ni, akan riding on this issue untuk meraih undi? Katakanlah kan, saya Keningau kan, katakanlah kau bertanding di Keningau, lepas tu kau pergi Keningau, kau cerita benda ni, kita kena selesaikan isu stateless sebab dia akan menyumbang berbilion-bilion kepada Sabah. Orang tidak faham. Orang tidak faham. Tapi kalau kau pergi Keningau sebagai contoh, kau berkempen, kita kena halau diorang ni. Diorang ni akan merampas hak kita sebagai rakyat Sabah. Kita rakyat Sabah kena jaga hak-hak kita. Orang faham. Itu faham. Orang faham. Jadi mana yang popular? Kan? Jadi macam kita cerita tadi kan, demokrasi ni adalah siapa yang paling popular yang akan menang, bukan siapa yang paling paling apa orang bilang yang paling bijak lah kan.
mana yang paling popular. Jadi orang akan pilih yang popular untuk meraih undi dan kekal berkuasa. They don't care berapa banyak pendapatan Sabah yang diorang boleh collect. Sebab kalau kita tengok news, diorang boleh cakap keluar news kan, oh disebabkan program-program begini Sabah menjana keuntungan berjuta-juta dalam setahun sebagai contoh. On the paper is look nice. It's look nice. Tapi sama juga yang benar nih. Kita boleh untung berbilion-bilion. On the paper look nice, tapi kenapa orang tidak mau cari jalan penyelesaian? Ini sangat menguatkan lagi sebenarnya teori tentang perubahan polisi ataupun tindak tanduk kerajaan sebenarnya sangat dipengaruhi oleh apa langkah yang lebih popular dan mudah diikut kan. Ada satu quote yang cakap people don't follow a good leader, they follow the followable. Orang tidak akan undi pemimpin yang bijak ataupun yang bagus. Diorang akan undi pemimpin yang mudah diikut. Dia bagi instruction yang mudah, yang masuk otak diorang. So itu yang saya rasa berlaku dengan politik Sabah sekarang inilah. Yang mana bila ada satu isu yang kalau diorang sedar, alamak, orang Sabah belum lagi sampai untuk faham ini isu. Biar saya olah dia kepada sesuatu yang lebih singkat dan lebih ringkas, yang senang untuk diorang digest dan senang untuk kasih semangat diorang. Dan kadang-kadang dia kasih singkat itu, kadang-kadang dia menghasilkan hasil yang berlawanan. Tapi disebabkan itu adalah naratif yang lebih senang untuk difahami oleh pengundi, diorang jalan, they go with that. Saya percaya yang diorang memang tahu kalau ini stateless ataupun pendatang-pendatang ini diurus dengan baik, diberi dokumentasi, diberi pekerjaan, dia memang akan memberi pendapatan kepada negeri ini seperti yang kau cakap tadi. Cuma technicality itu yang menjadi penghalang. Dan saya boleh imagine banyak sebenarnya benda macam ni yang dihadapi oleh politician. Tapi disebabkan diorang sedar, pengundi tidak akan undi saya kalau saya fight tentang ini. Itulah. Dan selalunya yang kalau politician dia mainkan isu ni, ibarat yang macam yang we giving the stateless rights, I will take some of your rights to them. Ya. Ya kan? Macam Ya. Okay, kita bagi orang hak bekerja, tapi hak kau boleh kita akan ambil sikit. Saya tidak mau undi sana ni. Dia ibarat begitu. Padahal dia salah kan. Selalu dimainkan naratif. Dan saya pernah ada satu, dia macam, bukan debat, tapi dia macam forum bersama dengan Malaysia Kini. Boleh nonton di YouTube. Ada berapa panel lain. Salah satu dia adalah Ibrahim Ali. Kalau siapa yang kenal Ibrahim Ali ni, tahulah yang dia ni adalah right wing politician. Jadi dia konservatif. Jadi selalu naratif yang dimainkan ketika itu yang kalau bukan sebut Ibrahim Ali tapi saya sebut secara generalnya yang naratif dimainkan kalau stateless ni dibagi IC, diorang akan rampas hak kita. Kan ini biasa. Kalau pergi mana-mana komen ni kau akan nampak di komen. Dan saya bangkitkan poin tu ketika bersama dengan yang lain. Saya tanya Ibrahim Ali directly ketika itu. Saya cakap, naratif selalu dimainkan yang okay, kita stateless dibagi kewarganegaraan, kita akan rampas hak-hak orang tempatan sebagai contoh. Saya berjuang 16 tahun untuk dapat saya punya kewarganegaraan dan sekarang saya menjadi seorang warga negara. Bagi tahu saya hak orang mana yang saya rampas. Adakah saya tindas orang lain? Adakah saya disebabkan saya seorang saya seorang diberikan kewarganegaraan
Lepas tu ada 10 ke 20 anak-anak yang tidak dapat akses pada pendidikan. Kan? Adakah disebabkan saya mendapat IC, lepas tu ada 10, 20 ataupun 100 anak muda yang tidak dapat peluang pekerjaan? Bagi tahu saya hak mana yang dirampas, kan? Jadi ini adalah satu argumen yang bola tanggung yang boleh kita smash. Tapi yang senang untuk mendapat sokongan dan majority. Faham tak? Yang kita cakap sejak yang kalau kita bagi stateless IC, hak kita akan hilang. Semua orang akan sokong. Tapi untuk kita ni, ini satu argumen yang bola tanggung yang boleh kita smash. Tapi dia bukanlah, jawapan kita bukanlah jawapan yang popular. Betul. Jadi itulah isu-isu. Jadi kenapa saya cakap yang Malaysia kini tu, sebab selepas saya bagi jawapan begitu kan, Ibrahim Ali tidak boleh jawab. Bayangkan, kau ada di sana juga? Saya ada di situ. Sebab saya salah satu orang panelis, dia pun panelis. Ada berapa orang lagi lah. Okay. Jadi bayangkan, the senior politician cannot answer the question. Sebab dia berfikir politik sudah kan. Cannot answer my question yang saya utarakan begitu. Saya tidaklah kata dia sebut dia bawa naratif tu, tidak. Cuma saya melontarkan soalan begitu sebab dia dulu menteri semasa zaman Mahathir, dia adalah seorang senior politician di Semenanjung kan. Dia dulu di UMNO Ahmad. Ibrahim Ali dulu UMNO kan. Dia pun senior di dalam UMNO. Jadi bayangkan, the senior politician cannot answer my simple question. Who you think you are? Yang mainkan, yang dengan bangganya boleh mainkan naratif-naratif begitu kan. No one can answer. Cuba bagi hujah yang data dengan statistik. Okay, tahun 2025 sudah ada 10,000 kanak-kanak tanpa kewarganegaraan telah diluluskan permohonan. Data ni ada dengan KDN. Boleh cek dengan KDN. Dia ada data setiap tahun berapa banyak sudah kelulusan yang Saifuddin, Menteri KDN, sudah luluskan. Okey, kalau kita dapat katakanlah contoh, dalam tahun 2025 10,000 kanak-kanak stateless kita meluluskan kerakyatan sebagai contoh. Mana hak yang diambil mana hak yang rakyat tempatan ambil? Adakah 10,000 hilang? 10,000 kanak-kanak ni sudah dapat kewarganegaraan, ada 20,000 kanak-kanak yang tidak dapat akses pendidikan? Kan? Adakah itu masalah dia? Ada juga lah ada hujah mengatakan yang kalau diorang ni boleh pergi sekolah, penuhlah sekolah nanti anak saya tidak dapat. Kerajaan sudah committed untuk mengambil tanggungjawab yang kanak-kanak tidak boleh keciciran pendidikan. Macam mana sekalipun pihak kerajaan kena sediakan ruang yang secukupnya kepada anak-anak untuk kanak-kanak boleh masuk di sekolah rendah, sekolah menengah, kan? Saya pun masih tidak faham kenapa masih boleh ada argumen begini kan, yang diorang akan rampas hak kita. Ada ramai, katakanlah anak-anak ni sudah dapat IC. Lepas tu kau bilang, sedangkan kita sekarang ni pun tidak dapat, susah bersaing untuk mendapat peluang pekerjaan, sebagai contoh. Apalagi kalau mereka dapat IC. Kan? Sedangkan diorang tidak dapat IC, kau kau bilang kurang peluang pekerjaan. Jadi kenapa kerajaan masih bergantung dengan tenaga buruh luar? Betul. Masih lagi memerlukan tenaga buruh daripada negara-negara seperti Bangladesh, contoh dia, Nepal kan, untuk membuat kerja-kerja yang ada di Malaysia ni kan. Jadi itu bukan tanggungjawab kita untuk fikirkan supaya lebih banyak lagi peluang pekerjaan. Itu tanggungjawab kerajaan. Jangan risau, biar kerajaan uruskan. Kalau memang betul kurang, kita advocate sama-sama untuk mendesak kerajaan untuk cari jalan lah, mungkin tarik pelaburan daripada luar kah untuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan ataupun sebagainya. Banyak kan? aspek. Tapi balik kepada hujah dia bilang kalau stateless diberikan kerakyatan, orang tempatan akan hilang hak. Saya sedia untuk berhadapan dengan hujah begini, dan saya mau tengok di mana data dan statistik yang mengatakan yang
diorang akan hilang hak. Saya rasa diorang punya pemikiran adalah diorang hanya terima ayat yang pertama saja dan diorang tidak fikir seterusnya punya hujah. Contohnya macam, imagine kalau PTI berkuasa di Sabah. Kalau terlampau ramai yang kena bagi dokumen PTI lah begitulah. PTI berleluasa di Sabah, curi karan ataupun curi pekerjaan dia bilang. Lepas tu hak-hak kita akan diorang rebut. Kau tengok saja di jabatan-jabatan banyak orang-orang diorang yang jadi pengarah, jadi pegawai dia bilang. Tapi diorang tidak fikir yang orang-orang PTI, satu, diorang takut keluar pun sebab diorang tiada dokumen, takut kena tangkap. Ini kan pula untuk merebut kau punya hak, rebut kau punya pekerjaan, gitu Pak. Tapi ada juga yang dia bilang kan, hak-hak orang asal terhakis. Saya mau maklumkan, saya mau bagi tahu ginilah senang kan. Kalau di konteks Semenanjung, yalah kan, diorang ada hak-hak keistimewaan orang Melayu. Kita di Sabah ni, kita ada native court yang sentiasa menjaga hak-hak orang asal Sabah. Kan? Apa lagi yang dirisaukan? Tiada. Kan? Yang kita mempunyai sistem kehakiman yang menjaga hak-hak orang asal, yang menjaga undang-undang kalau yang selalu kena sogit apa semua tu. Undang-undang Adat lah kan, undang-undang adat yang menjaga Mahkamah Anak Negeri. Menjaga hak-hak keistimewaan orang asal. Dan mendapat kewarganegaraan tu bukannya dapat akses kepada hak-hak keistimewaan, kan? Jadi benda ni orang tidak faham. So there is nothing to worry about, dan saya rasa itu adalah hujah yang paling sampah sekali lah. Ya, saya pernah belajar satu logical fallacy dipanggil slippery slope. Logical fallacy ini adalah sejenis kecacatan logik lah yang mana selalu digunakan terutamanya oleh golongan politician. Slippery slope adalah satu logical fallacy yang berbentuk menakut-nakutkan seseorang dengan satu benda yang remeh, yang mengaitkan satu benda yang kecil, contohnya ketiadaan dokumen, kepada kehancuran hak orang asal. Dia akan create satu rasional yang mana, okay, sekarang mungkin kita tidak nampak. Lepas diorang kasih bagi dokumen, diorang akan buat pemutihan. Lepas tu lama kelamaan diorang akan bagi IC. Bila diorang ada IC, diorang punya anak-anak akan ada hak untuk jadi pegawai. Bila diorang pegawai, diorang akan jadi menteri. Bila diorang menteri, diorang akan panggil diorang punya orang-orang. So dia akan create itu possibility. Kita panggil itu political of fear. Ya. Kan? Diorang akan create itu possibility semata-mata untuk kasih takut kita. Tapi in reality, benda tu lebih mudah untuk berlaku yang kita yang sudah ada IC sedia ni untuk menjadi ketua menteri. Sebab kita punya jalan lebih dekat. Ada IC, pergi bertanding jadi ketua menteri. Daripada diorang yang PTI diorang punya jalan terlalu jauh untuk kasih banding dengan kita. Dan kita boleh intimidate dengan diorang punya possibility macam tu. Jadi yang macam contoh yang macam kau sebut tadi tu kan, yang kita lagi dekat kan, kita ada IC, kita orang asal, kita boleh bertanding, kita boleh jadi wakil rakyat, jadi ketua menteri, dan kita boleh gubal undang-undang untuk strengthen untuk strengthen hak-hak keistimewaan, kan? Jadi kenapa kau tidak buat untuk strengthen? Ataupun mungkin kau sibuk mainkan narrative to divide and conquer, sebab akhir sekali orang stateless ni dan bajau laut ni adalah benda yang menguntungkan diorang. Okey, kita pergi kepada divide and conquer, yang mana maksud dia adalah, saya boleh panggil dia sebagai satu konspirasi lah ni. Kita kekalkan satu isu ni, jangan kasih selesai supaya kita ada modal. Ya, betul lah. Sejauh mana kau percaya tentang ini reality? Saya rasa dia masih relevan, sebab kalau dia tidak relevan dan benda politician tidak akan guna. Sebab dia cakap tidak relevan ni. Cakap benda isu ni pun tidak dapat raih undi. Maksud saya, adakah kau betul-betul percaya yang semua politician ini memang menunggang isu? Saya rasa most of them.
Most of them. Majority. Tidak nafikan ada juga politician yang sincere. Saya ada jumpa yang sincere. Yang diorang memang mau selesaikan isu ni. Tapi disebabkan diorang ni di dalam parti politik. Dan diorang kena dengar keputusan kepimpinan parti. Kalau kepimpinan parti bilang, jangan sentuh isu ni, diorang terkunci lah mulut. Jadi, saya tidak bilang semua. Tapi saya bilang majority. Ada beberapa Itulah orang norm yang lah kan. itu yang norm. Ada yang memang diorang tidak boleh buat apa-apa. Dia memang mau bantu, tapi sistem tidak membenarkan lah. Tapi sistem tidak membenarkan. Tapi ada juga, tapi diorang menggunakan capacity diorang lah, individu, capacity yang bukan yang macam mana mau bilang individu lah, untuk memudahkan individu-individu yang mempunyai masalah. Sebagai contoh, benda ni viral. Yang kan ada keluar yang surat sokongan daripada Syafiq Apdal kepada seorang individu untuk surat itu adalah surat sokongan untuk submitkan permohonan di JPN untuk proses IC dia lah. Untuk permohonan IC ni kan di JPN ada pelbagai layer. Ada daftar lewat lah, ada yang macam-macam. Jadi kadang-kadang ni JPN ada, borang dia tu ada minta macam akuan saksi dan sebagainya. Dan dia boleh siapa-siapa. Dia boleh ketua kampung, dia boleh adun, dia boleh MP dan sebagainya. Jadi yang saya tengok ketika viral tu, Syafiq Apdal dia keluarkan surat sokongan lah. Surat sokongan untuk kepada individu tu punya permohonan. Bagi saya tidak masalah. Dia bukannya surat tu mengatakan yang saya keluarkan arahan kamu wajib bagi individu ni IC sebab saya ketua menteri, tidak pun. Dan at the same time dia menguatkan lagi hujah yang ketua menteri tiada kuasa kan untuk bagi IC. Ya, ketua menteri tidak boleh memberi. Sampai kan dia terpaksa buat sokongan saja. Dia cuma boleh kapasiti begitulah kan. Saja. Dia mungkin tidak cukup kuat lagi untuk mempengaruhi dasar. Tapi apa dia boleh buat adalah saya sebagai wakil rakyat di kawasan sini dan ada pengundi saya ni, saudara dia ada masalah begini. Saya tidak kuasa tapi saya boleh surat sokongan untuk lampirkan untuk menguatkan permohonan dia lah kan. Sebab saya wakil rakyat. Contoh dia, saya wakil rakyat. Saya memang nampak rakyat sini dari kecil lagi. Kan dia memang orang sini tapi dia ada masalah dokumen. Kan. Jadi dia gunakan kapasiti itu untuk membantu, bukannya dia keluar arahan yang macam yang banyak sih benda begini jadi kan. Banyak sih ahli-ahli parlimen kalau kita tengok kan, yang individu tu sudah dapat IC sudah kan. Di pejabat diorang guna dengan IC buat macam penyerahan IC kan, bergambar sebab diorang mau take credit, mau dapat kredit, which is fine. Bagi saya kau ambil lah itu kredit kan. Dan memang diorang ada kapasiti diorang tersendiri untuk membantu proses kan. Bagi saya tidak masalah. Cumanya isu dia ni, benda ni macam balik pergi soalan lah, adakah benda ni boleh pergi jauh? Ya, boleh pergi jauh sebab benda begini pun dipolitikkan. Syafiq Apdal cuma keluarkan surat sokongan. Lepas tu dia cakap, Syafiq Apdal semasa jadi ketua menteri mau bagi PTI IC. Kalau keluar podcast ni mungkin diorang ingatkan sini orang warisan lah. Sedangkan saya pun pengkritik Syafiq Apdal, saya pengkritik kepada Aziz Zaman, saya pengkritik kepada Daryl King, semuanya orang warisan pun saya kritik kan, saya tidak pilih bulu. Cumanya kita harus bersikap adil. Kan? Kenapa? Ramai orang buat kan. Sama juga macam sebagai contoh PSS, Pas Sementara Sabah. Dulu semasa warisan menjadi kerajaan, diorang ada cadangkan langkah untuk menyelesaikan isu stateless ni. Dapat tentangan kuat daripada pembangkang ketika itu sehingga diorang kalah di PRK Kimanis. Kimanis kan, sampai tukar kerajaan. Tukar kerajaan pula, diorang pula cadangkan mau buat PSS. Jadi kita orang macam saya ni kan yang advocate pasal benda-benda begini kan.
Saya yang jadi bingung. Itu hari kau lawan. Yeah. Kan sampai buat demo Black Sunday. Black Sunday. Sampai buat demo Black Sunday. Sekarang kamu jadi kerajaan, kamu pula cadangkan semula. Tapi curi-curi. Yang untuk kasih dokumentasi tidak boleh kasih war-war sebab takut kena counter balik. Itu saya tidak pastilah. Itu saya tidak boleh bagi komen lah kan. Teori lah. Itu saya tidak boleh bagi komen. Tapi yang pasti dia kan, dulu kamu bangkang, tapi sekarang kamu pula yang pula yang mau yang sokong untuk wujudnya PSS. Jadi kau faham kan yang So, menguatkan lagi kita punya teori yang sebenarnya isu itu akan jadi tunggangan lah kan sebenarnya. Ya, dia akan jadi cari isu yang paling popular untuk dapat merit gitu. Sebab tu kenapa naratif Sabah for Sabahan ni sangat kuat. Sebab selain naratif ni boleh melawan naratif Malaya yang dorang panggil ni kan, kita kena tolak Parti Malaya dan sebagainya. Dia juga adalah slogan yang untuk politicize isu-isu stateless ni. Kalau kita lihat daripada sudut pandang yang berbeza lah. Saya setuju untuk stateless ni dipolitisasikan, isu stateless ni, tapi dengan outcome jalan penyelesaian. Bukannya untuk kau meraih undi. Tunggangan. Sebab suka ataupun tidak isu stateless ni memang kena politicize. Sebab untuk dapat perhatian lah. Untuk kita advocate masyarakat, untuk kita untuk kita duduk satu meja daripada pelbagai parti untuk mencari jalan penyelesaian, untuk adakan jawatan kuasa khas dan sebagainya, memang dia kena dipolitisasikan lah. Cumanya bukan kepada hasil untuk meraih undi, bukannya untuk menjadikan dia sebagai, not politicize lah, maybe the correct word is weaponize them as your political tools to gain a vote. Political mileage. Mari kita pergi ke aktivism punya topik. Ada satu benda yang paling saya mau tahu lah sebenarnya, iaitu mindset sebagai aktivis. Saya membesar sebagai seseorang yang tidak faham mindset seorang aktivis ini. Bagi saya yang saya membesar dalam keluarga yang mindset buat kerja kau sendiri, kasih maju diri kau sendiri dan family. Selkan kau survive, kau mati, lepas tu yang lain hal orang lain. Kau study, pergi university, dapatkan kerja, jangan pegang bengkok kau punya jalan, lurus saja sampai kau dapat gaji, pencen, hidup pencen, mati. Dan bila saya berinteraksi dengan golongan-golongan aktivis yang macam kamu, mandiri kan, and then jumpa dengan kawan-kawan macam aktivis anak, dengan isu-isu stateless, banyak orang fight. Saya tertanya-tanya apa sebenarnya motif dan motivasi diorang itu, dan apa yang menyebabkan diorang ada keinginan dan dorongan untuk melakukan, sedangkan dia sangat banyak tentangan. Adakah kamu dapat duit dari ini, ataupun adakah kamu mengharapkan sesuatu outcome yang bernilai? Besar sebenarnya harga perjuangan dalam aktivisme ni. Dan outcome dia, of course, kita ingin melihat Malaysia yang lebih baik di masa akan datang. Dan outcome dan hasil tu bukan kita yang tuai. Dia untuk anak cucu kita yang akan tuai hasil tu. Kita cuma menanam benih saja buat sekarang. Satu ayat yang selalu kita dengar sebenarnya, dia adalah satu, saya panggil sebagai klise lah. Niat yang baik untuk anak cucu kita. Kau tahu kenapa saya terfikir? Sebab bila mahasiswa cuba untuk melaksanakan demo Gempura Sua 3.0, ramai orang yang menganggap diorang tidak mengambil serius diorang, sebab dalam otak diorang, confirm diorang kena tajak oleh parti pembangkang. Confirm ada orang yang tajak diorang ni. Confirm diorang dari mana diorang dapat duit. So saya beranggapan yang, memang
kebanyakan orang tidak faham ini mindset activism. Diorang tidak faham yang ada orang yang ada keinginan untuk buat perubahan tanpa apa-apa imbuhan. Kan? Ya. Macam mana? Dan tambah sikit kan daripada situ, dan orang akan cakap juga yang perjuangan ni tidak payahlah mau berjuang-berjuang, kita ikut sejaklah. Bagus sudah di Malaysia ni, bagus sudah di Sabah ni, tidak Itu macam otak saya lah, otak macam family saya lah. tidak macam negara-negara lain kan. Kau tengok negara-negara lain teruk diorang tu. Kena faham, hasil yang kita hidup hari ini adalah perjuangan orang terdahulu. Dan kita ni cuma sambung perjuangan-perjuangan tu, sebab ya negara kita bagus, but we deserve better and daripada baik kepada lebih baik. Mungkin di masa akan datang diorang rasa benda tu sudah baik, tapi ada potensi untuk jadi lebih baik, diorang akan mengadvokasikan lagi. Sebagai contoh kalau kamu tengok, kalau pernah tengok dokumentari 10 tahun sebelum merdeka, yang jadi dalam dokumentari itu ada di YouTube, boleh tengok nanti. 10 tahun sebelum merdeka, orang, sebab ini ambil konteks menanjung lah kan, mungkin orang kecam saya ini kan terlampau malaya. Tapi saya berminat dengan sejarah Malaysia. Template orang jelas. Cumanya suka ataupun tidak, dalam resources yang kita di Malaysia ni lebih semenanjung Jelas daripada Sabah dengan Sarawak lah. Saya pun selalu mencari Sabah dan Sarawak bahan-bahan bacaan. Tapi dokumentari 10 tahun sebelum merdeka, di situ dia menunjukkan anak muda ingin memperjuangkan kemerdekaan, orang tua cakap apa? Diorang punya pemikiran mindset ke situ, time tu dia orang bilang, tapi mindset tu dilihat seolah-olah penjajah ni, diorang ada jet pejuang, ada kereta kebal. Kita ni orang tempatan, orang Melayu, ada keris tombak. membuat jarum pun tidak boleh. Kau mau cerita kemerdekaan, sangat mustahil bagi diorang. Diorang tidak expect yang 10 tahun selepas itu, merdeka. 10 tahun saja kan. 10 tahun selepas itu, tanah Melayu berjaya menuntut kemerdekaan pada tahun 1957. Nah, itu secara ringkas dalam dokumentari itu. Itu contoh pertama. Contoh kedua, kawan-kawan saya dulu semuanya, time itu saya masih di Sabah lah. Saya belum kenal diorang lagi. Tapi saya banyak baca news time tu. Mat, salah seorangnya, diorang membuat demonstrasi tangkap Najib pada tahun 2015. Kena faham pada konteks ketika itu, zaman saya membesarkan, mana ada anak muda yang berani kritik Perdana Menteri? Yeah. Tiada. Semuanya Asing macam yang tu, asing lah, macam yang gila aku mau kritik Perdana Menteri kan. Mana boleh. Simin lagi kau. Ada isu 1MDB timbul. Jadi ada sekumpulan anak muda ni berdemonstrasi di depan Sogo, menuntut untuk Najib ditangkap dan disiasat. Isu 1MDB. Kan? Kena ingat, time tu orang cakap apa? Gila kau mau tangkap Najib. Mana ada orang boleh tangkap Perdana Menteri? Yeah. Kan? Time tu orang cakap memang sangat mustahil lah mau tangkap Najib. 10 tahun lepas tu, Najib di mana? Sekarang Najib kita boleh lihat di mana? Kan? Sekarang Najib sudah di dalam penjara, kan? Atas kesalahan-kesalahan korupsi. Sama juga dengan konteks Sabah. Kalau kita tengok sekarang kan, kita ada berapa banyak siri demonstrasi Gempura Sabah 1.0, 2.0, sekarang 3.0. 3 tahun benda yang sama. Semua tuntutan kita tiada satu pun ditunaikan oleh kerajaan Sabah. Dan kalau tengok saitro-saitro, semua yang pun cakap yang tiada guna lah kamu demonstrasi ni kan. Sudahlah menyusahkan orang, tiada hasil, bla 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 kan. Tapi kita berpegang teguh dengan kepercayaan kita. Kita sekarang ni hanya menanam benih. Hasilnya kita akan tuai di masa akan depan. Kalau bukan kita yang tuai, mungkin anak cucu kita yang akan tuai. Tengok macam saya sebut tadi, 10 tahun sebelum merdeka, anak muda memperjuangkan kemerdekaan,
masyarakat menganggap itu kerja gila. Hmm. Yalah penjajah ada senapang, ada kereta kebal, ada jet pejuang. Kau mau lawan penjajah? Sebab imajinasi diorang berbeza kan. Merdeka means berperang bagi diorang. Tapi ada sekumpulan anak muda yang Berani. yang cuma ada keberanian dan ada idealisme. Itu saja yang membawa diorang untuk menuju kepada kemerdekaan. Kan? Tapi kita kena tengok juga dulu zaman kemerdekaan kita pun ada siri-siri demonstrasi jalanan untuk menuntut kemerdekaan kan. Itu panjang lah kita mau cerita tapi boleh tengok di YouTube dokumentari itu. Balik pergi zaman 2015 sama juga orang beranggapan yang, dan pada 2015 kena faham juga kita di Malaysia ni tidak pernah tukar kerajaan. Tangkap Perdana Menteri adalah perkara mustahil, tukar kerajaan melalui peti undi adalah perkara mustahil. Kan? 2018 buat pertama kalinya kita berjaya tukar kerajaan. Najib Razak sudah pun ditangkap, disiasat dan didakwa di mahkamah dan mahkamah dapati Najib Razak bersalah. Mana orang-orang dulu yang pergi yang dia cakap mustahil lah kau mau tangkap Najib. Kan? Mustahil lah kita boleh tukar kerajaan. Interesting juga kita mau tahu kan mana orang-orang tu pergi kan sekarang. Sama juga sekarang kalau kita tengok konteks dia, orang akan cakap yang mustahil lah boleh Haji Ji begini, mustahil lah JRS begini dan sebagainya macam kan. Yang di atas bukit tu. Yang contoh begitu kan. Tapi kita tengoklah besar tapi bayaran dia sangatlah besar. Kita tidak boleh lupa juga kawan-kawan ditahan di bawah akta hasutan. Tidur lokap seminggu. Ada yang dulu ada yang kena ISA. Macam-macam. Itulah harga dia. Sama juga sebagai contoh. Dulu kalau kita tengok berdemonstrasi akan ada tear gas. Kalau kita tengok zaman bersih kan. Tear gas lah. Air lah, water cannon. Police brutality kan. Yang polis tu akan guna cota, pukul dan sebagainya. Tapi kita boleh lihat yang para aktivis ni yang lama-lama diorang memperjuangkan ruang civic tu. Daripada tidak boleh demonstrasi, boleh demonstrasi. Daripada dulu keganasan polis, kalau setiap kali demo sejaklah polis menggunakan kekerasan sehingga polis memberi kerjasama untuk facilitate demonstrasi. Kita kalau kita susun progress timeline kan, kita boleh nampak progresnya. Ini semuanya hasil-hasil. Sama juga sebagai contoh juga kita kan selalu benci komunis. Kan? Wah, komunis ni adalah begini begitu kan. Yang komunis lawan dulu adalah penjajah, bukannya orang tempatan. Kita benci betul dengan idea komunis. Aku sebut idea lah kan. Idea komunis. Tapi idea komunis ni lah yang orang-orang dulu berpegang dengan idea ni, memperjuangkan hak-hak pekerja. Hari ini kita dapat sambut Hari Pekerja Sedunia. May Day. Kan? Hasil dia sudah kita tuai. Sekarang dulu-dulu pun orang semuanya macam yang benci dengan idea komunis kan. Komunis ni teruk, komunis ni begini, komunis tu begitu. Tapi bila ada perjuangan yang hasilnya sudah dituai, kau nikmati bersama juga. Dan diorang lupa. Yang lupa juga. Jadi itulah makna-makna bukan makna-makna lah. Maksud saya yang macam mana mau bilang harga yang perlu dibayar dan hasil perjuangan yang kita nikmati hari ini. We cannot take it for granted. Sebab semua orang saya rasa secara sengaja ataupun tidak sengaja dia taking for granted nikmat pada hari ini. Sama juga orang dulu-dulu puluh-puluh tahun yang dulu mana ada kerja 8 jam sehari. Semua orang kerja lebih 12 jam. Hasil daripada perjuangan turun ke jalan untuk menuntut
Kita sekarang ada 8 jam sehari. Lebih 8 jam kena bayar OT. Tidak bayar OT kita boleh report di Yes, jabatan buruh. jabatan buruh kan. Ini semua hasil-hasil yang sudah kita nikmati. Jadi macam aktivis zaman sekarang ni adalah menyambung perjuangan-perjuangan tersebut dan untuk menuntut Malaysia yang lebih baik. Bukan untuk kita, tapi mungkin untuk anak cucu kita yang akan datang. Bagaimana dengan perbezaan personality ke psikologi aktivis? Adakah apa yang kau rasa berbeza dari sudut cara berfikir? Sebab agak jelas orang yang tidak mau terlibat dengan aktivisme, demo ni, diorang mempunyai cara berfikir yang berbeza. Diorang lebih kepada diorang mau selamatkan diri sendiri, keluarga sendiri, keturunan sendiri saja. Tidak mau get involved, tidak mau susah-susah. Saya rasa kita tidak semuanya rakyat kena berdemo. Macam saya sebut yang kita bercerita-cerita tadi kan. Negara ni kita adalah negara demokrasi. Dan kita mempunyai hak-hak untuk berpartisipasi dalam negara demokrasi kita ni. Ada orang dia mungkin tidak selesa untuk turun demo kan. Dia macam yang malas yang mau turun pergi demo kan, panas-panas, hujan, nanti demam, sakit dan sebagainya. Ya kita faham. Tapi ada juga orang lain yang berperanan membuat macam dia beginilah, senang semua frame. Dalam negara demokrasi setiap kita ada peranan kita masing-masing. Academician ada peranan dia kan, membuat research dan membuat kajian. Aktivis ada peranan dia. Aktivis adalah mengadvokasikan isu-isu. Jadi dari untuk kita mengadvokasikan isu kena ada data dan kena ada kajian. Kita dapat daripada pemikir, researcher tadi. Lepas tu kita advocate macam mungkin kamu yang expert dalam media kan, podcast, media, video sebagainya, akan sampaikan advokasi begitu. Jadi advokasi ni sampai kepada mahasiswa. Jadi gerakan mahasiswa yang akan menjadi kuasa pendesak kepada kerajaan akan turun demo untuk menuntut tuntutan-tuntutan yang telah diadvokasikan ni. Jadi di dalam negara demokrasi ni kan, kita semua ada peranan kita masing-masing. Tidak hanya turun demonstrasi semata-mata. Jadi saya melihatnya begitulah. Dari sudut macam karakteristik, kau rasa ada perbezaan kah? Orang tu lebih berani daripada orang lain, ataupun orang itu lebih trauma daripada orang lain, ataupun lebih filosofi daripada orang lain? Saya rasa kurang adil untuk saya banding-bandingkan orang sebab setiap orang ada kelebihan dan kelemahan. Mungkin ada orang yang dia bagus dalam kerangka dasar ataupun writing a policy, tapi dia tidak baik dalam, dia mungkin ada kekurangan dalam mobilisasi massa sebagai contoh. Jadi karakter tu saya rasa kita tidak boleh macam yang banding-bandingkan. Tiada yang jelas. Kita harus meraihkan kepelbagaian. Itulah the beauty of democracy kan. Ada orang pelbagai karakter, pelbagai idea, tapi kita sama-sama meraihkan kepelbagaian tu. Sebab that is our strength. Sebab kalau kita mau bagi-bagikan karakter macam yang ini orang begini, ini orang begitu, saya cuma akan membagikan orang ni berdasarkan idea pemikiran diorang. Sama ada kau left wing, progresif, ataupun kau right wing, konservatif. Berdasarkan dengan pandangan sosial kau dengan juga pandangan ekonomi kau. Saya akan bagikan orang begitu. Based on ideology. Based on ideology. Dan second, saya akan melihat orang berdasarkan kelas, bukan berdasarkan race or religion or their background. Ini masyarakat kelas pekerja, middle class dengan upper class ataupun kita panggil elite ataupun bourgeoisie kan. Jadi kalau kita bahagikan begitu, barulah kita boleh tengok dasar-dasar tu akan berpihak kepada siapa. Sebab setiap dasar ni dia akan berpihak. Dia tidak akan neutral. Mustahil dasar ataupun polisi ni akan neutral. Jadi baru kita boleh tengok dasar ni akan berpihak kepada golongan kelas bawahan ke tidak, ataupun dia akan berpihak kepada golongan elit. Jadi personally saya akan melihat
orang begitulah saya akan melihat masyarakat berdasarkan kelas. Bukanlah saya kata yang benda tu tak bagus kan, tapi ini adalah lensa politik, lensa politik kita. Secara objektif Yes. lah. Kita akan lihat daripada kelas dan daripada individu saya akan lihat dia sama ada dia ni progresif ataupun dia ni right wing. Simple. Yang personally saya lah, ada orang lain dia akan lihat orang lain Lebih subjektif. berbeza-beza kan. Okey, mungkin kita boleh simpulkan dengan kau punya keseluruhan sebagai poin yang terakhir. Kau punya keseluruhan aktivism, kalau kau boleh simpulkan apa yang kau mau perjuangkan berdasarkan kau punya personal fight dalam aktivism ini, melalui aktivism ini, dan apa yang kau cuba capai untuk Sabah. Saya rasa lebih general lah untuk macam mana mau cakap yang apa yang saya perjuangkan ni for the better nation, because we are moving as a nation state. Not about specifically Sabah. Kan ada orang dia macam very nationalist yang macam yang we put Sabahan first, which is Sabah not wrong. first. Sabah first, which is not wrong, but saya bukan begitu. We move as a nation state. Sebagai contoh sebab kau pun pernah interview Irwan Idris kan. Isu MSCC3 ni kan sebagai contoh kita memperjuangkan kan. Ada orang lihat dia kena macam yang sebut tadi lah kan, Sabah first kan. Kena letakkan utama Sabah. Saya lihat dia lain dalam isu MSCC3 ni. Isu MSCC3 ni adalah isu nasional antara rakyat seluruh Malaysia versus federal government. Dia bukannya isu rakyat Sabah versus federal government ataupun rakyat Sabah versus Malaya. Dia bukan. Kita perlukan Selangor, Kelantan, Penang, Kedah to be our ally untuk menuntut MN63 daripada federal government. That's a interesting. Jadi sebab tu kenapa saya tidak melihat macam yang saya memperjuangkan for better Sabah. No. Saya memperjuangkan for the better Malaysia. Because we are moving in the nation as a nation state. We are moving forward. Kita Malaysia ni kita yalah melawan-lawan ranking kan di peringkat antarabangsa, ekonomi siapa yang lebih baik dan sebagainya kan. Di dalam peringkat antarabangsa tiada tu macam yang Malaya punya ekonomi di nombor tangga begini, Sabah begini, Sarawak begini. Tidak. Kita as a nation we have to moving forward together, like it or not. Tiada jalan lain. Tiada jalan lain. We must unite. Kalau kau mau bilang itu masalah dia kan. Macam kau sebut tadi, we must unite. Yes. Tapi janganlah pilih buluh. Kan? Kita kena bersatu. Tapi kau bukan Sabah. Kau buat hal kau lah di sana. Kau jangan masuk campur hal kami. Tidak. Padahal yang member ni dia datang, dia mau sokong ni. Dia mau support ni kan. Orang lagi ni kena tahan lagi ni. Rakyat Sabah ditindas kan oleh kerajaan. Hak diorang tidak diberikan oleh federal. Minyak hasil 40% revenue tidak dibagi. Saya mau sokong. Tiba-tiba kita cakap, kau jangan sibuklah hal Sabah. Itu masalah kita. Itu masalah kita lah. Sebab dalam setiap perjuangan ni kita punya ada satu ayat. Saya lupa sudah ayat dia macam mana. Pemerintah ada mahkota. Rakyat ada saya silap. Saya lupa sudah apa ayat dia. Dia macam yang something yang rakyat ada pemerintah ada takhta. Ada takhta kah? Rakyat ada solidarity. Saya lupa, something like that. Yang solidarity is our strength. What I'm trying to say is solidarity is our strength. Doesn't matter who you are. Whether you are Sabahan, you are Sarawakian, or you are Kelantan ke, ataupun Selangor ke, ataupun Melaka ke, Negeri Sembilan ke, we all have to unite. Same goes to MSCC3. Mungkin ada sebagian rakyat Sabah mungkin tidak bersetuju
yang kata macam yang tidak boleh lah kan, yang Sabah biarlah rakyat Sabah saja yang bersolidariti, orang luar tidak payah. Bagi saya Tidak tidak. kuat macam tu lah kan. tidak boleh. We are moving as a nation state. We have to fight it together. It's between we people, rakyat Malaysia versus federal government. We as a Malaysian versus Sabah state government. Dia bukannya Sabah versus Malaya. Dia kena faham begini. Konsep dia adalah ditindas harus lawan penindas. Ya. Bukan sesama ditindas. Ya, bukannya macam yang dua-dua sudah kena tindas ni kan, tapi dua-dua lagi masih bergaduh. Jadi itu yang selalu berlaku kan. Itu yang selalu berlaku. Itu yang macam yang Bro, guys, kita sama-sama dalam golongan tertindas nih. Kenapa kita bercakaran antara satu sama lain? Ya, itulah macam yang kita memperjuangkan isu rakyat. Tiba-tiba ada Saitro ataupun Macai mana-mana parti pergi hentam kita kan. Kau macam yang bro, kita sama-sama di kita bawah sama-sama nih, nih. Kenapa kau mau hentam Sandy kan? Itu masalah dia. Jadi saya rasa kita kena moving forward as a nation state lah. Apa balik soalannya tadi tu? Kau Saya lupa. punya fight. Apa yang saya mau achieve? Which is kau sudah explain juga sebenarnya. Yang tu, which is satu yang saya mau tambah adalah untuk anak muda. Dunia ni adalah milik anak muda sekarang. Kan? Kita pun sudah 30 lebih. Kita mungkin ada kawan tidak lama lagi akan masuk ke 40. Dunia ni adalah milik anak muda dan anak muda lah yang akan sentiasa memegang obor api perlawanan. Jadi kita ni harus macam mana memberikan solidarity kepada anak-anak muda. Okay. Thank you. Ada lagi? Thank you. Mau promote badan kah? Mandiri. Tidak. Okey, tidak perlu. Okay. Macam yang jual produk pula kan. Okey, silalah like and follow Mandiri punya social media kan. Tapi boleh sialah kalau yang berminat untuk tahu kerja saya dalam organisasi masyarakat sivil ni, bolehlah follow social media kami kan di mandiri.my dan boleh juga lihat kerja-kerja kami sebab nama di social media? Nama di social media Mandiri. Mandiri.my. Kalau saya Wong Kukui, WONGKUKUI. Untuk dapat sedikit inspirasi macam mana cara untuk beraktivis. Tapi sosial media saya jarang update. Okay. Saya biasalah kan, kita ni apa? Karena thanks ya tu selalu kan. Kita ni millennial. Gen Z yang selalu rajin guna Insta dan TikTok lah. Facebook Insta. Untuk kita. Seorang tag saya repost ya. Itu saya yang paling advance saya boleh buat. Right, thank you bro. Okay, terima kasih. Semoga sesi kita hari ini dapat memberikan lagi banyak input lah untuk kita lebih maju dalam ini bidang aktivisme dan juga untuk knowledge kita untuk memajukan Sabah. So thank you. Okay, jumpa lagi di episode yang seterusnya. Thank you bro. Alright. Berapa lama? 1 jam 40 minit. Lama juga.